Siup Bozori, siup Bozori. Siup Bozori. Siup Bozori. Siup Bozori Tourist Center. Siup Bozori Dekon. Okay. Kulit apa ni? Wolf teeth, amole. Wolf. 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 Teeth. Oh. Okay, very good. Very good for what? Wolf teeth, amole. Good for what? Okay, natural, very good. Natural. Good, okay. How much? Это $5. $5? $5, US dollar. $5. Uzbeksum, 15,000 sum, Uzbeksum. 50. Okay, 15, okay. Okay, no, no. Sorry, okay, sorry. Okay, $4. No, no. $4. Okay. Assalamualaikum. Haji, Haji Mekah, Haji. Muslim, Malaysia, Kuala Lumpur. Ya, dah lagi dah. Hah? Dah lagi dah. Ya. Ya, mana? Cerabut apa? Ha? Cerabut. Ha. Dah lagi dah. Nak beli apa ini? Makan. Nak makan apa? Makan burger. Kau nak makan nasi lagi? Nak makan sebelah sana, jom. Jon ce strați cu șmirit care pe de Jon de. Dar și da, acum unde vă gândiți să faceți? Nici smiezi. Unde e tam?
Lebih banyak di timur. Jual mana? Bawah ni? Mana? Mana? Hari itu dia ikut sana. Dia ikut sini. Lepas situ pergi sana. Bazar, Ciyuk Bazar, Bozori dia panggil. Dah bagi dia datang lagi. Что-то чем дальше, тем дороже. Ha? Makan ni makan. Ni standard tinggi kot. Pasar ni pun. Aku ada jual ni. Ni pasar. Ya. Popular lah baju ni. Kita yang makan tu bawah ni kan? Без соли тоже. Thank you.
Assalamu alaikum, babacığım. Hasan. Kalk et. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, rahmatullahi aleyküm. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayo, mana kedai burger pun tak ada. Kedai yang kita makan mana? Ujung lah. Burger net samsung. How much? What's it like? 6,000, 8,000. Hi Mon, I will give you my mother sugar. What's it like? Halal kofta kaç? How much? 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 How Plow, hana. Yeah.
70,000. Cloth. Cloth. How much? 400. 400. 400. 400. 400. 50. Hai, salad, salad of complex. 400. 400 or 40? 40. 40. 40. 40 some. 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 Welcome. Okay. Sila kan? Oh, kalau tak cukup, kita order lagi. Minyak cukup. Half, ha? 50-50. Oh, cukup. Bukan sah. Kita tahu. Kita tahu. Kita Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Plum, one plum. One plum? One. Order already. Order. Oh, order already.40 Ni kedai cantik sikit.
One plate. Half. No, another plate, empty plate. Oh, ni banyak kira daging ni. Beli nanti beli buah. Nanti lepas maghrib dia keluar kan. Okay. Pilih nak mana? Apa? Ambil kan? Ah, okay. You ambil lagi lah. Ambil. Okay. Dah. Ini untuk campur teman dara ya. Bah, nak makan banyak pun tengok. Buat minyak-minyak kan? Minyak kan? Berak, berak tak cikit. Nampak senang keluar. Minyak banyak. Minyak banyak. Nang bagi melepas minyak, buat minyak kok. Mungkin lah. Ini apa benda ni? Ini betul. Timun. Indonesia, practice a bit of painting.